بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين والصلاه والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه اجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل ربنا زدنا علما وارزقنا فهما اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى سواء السبيل قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وهل الأقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله بالشكر قال الله سبحانه وتعالى Dengan limpah kurnia nikmat daripada Allah kita dapat bersama-sama pada petang ini dan mudah-mudahan pertemuan kita diberkati dan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebagaimana biasa kita sambung lagi daurah tafsir kita pada petang ini surah al-an'am al-an'am ayat yang ke-6. Kemarin kita telah sebut bagaimana beberapa dalil yang Allah Subhanahu wa taala sebut dalam al-Quran ini yang menjadi dasar kepada kita sebagai dalil kekuasaan dan kehebatan Allah Azza wa Jalla. Bagaimana hebat dan bagaimana perkasanya Allah membuat langit dan bumi setemalam malam dan siang dan semua sekali di bawah kekuasaan daripada Allah Subhanahu wa taala nak tunjuk kepada kita supaya kita beriman kepadanya dan yakin kepadanya. Pada hari ini kita masuk pada ayat yang keenam firman Allah taala a'uz billahi rajim. Alam yaru kam ahlakna min qablihim min qarn makkannahum fil ardh. Ma lam numakkil lakum وَأَرْسَلْنَا السَّمَاءَ عَلَيْهِمْ مِدْرَارًا وَجَعَلْنَا الْأَنْهَارَ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهِمْ فَأَهْلَكْنَاهُمْ بِذُنُوبِهِمْ وَأَنْشَأْنَا مِنْ بَعْدِهِمْ قَرْنًا آخَرِينَ Ayat ini merupakan takhwif Takhwif yang berbentuk duniawi yaitu warning kepada manusia Berbentuk ancaman dunia sebagaimana ya Allah Taala ancam manusia sebelum daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alam yarau maknanya tidakkah engkau memerhati dan memikirkan? Tidakkah mereka memerhati dan memikirkan? Mereka di sini ini adalah musyrikin Mekah. Mereka di sini adalah musyrikin Mekah. Dan pertama sekali dituju kepada musyrikin Mekah yang mana mereka sendiri mendengar ayat ini yang keluar daripada mulut Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang keduanya mereka di sini ditujukan kepada mereka yang masih lagi nak pegang syirik. Sebagaimana musyrikin Mekah masih lagi syirik setelah diberi dalil kepada mereka. Dan tidak kira di zaman mana sekalipun. Tidak kira di zaman mana sekalipun. Allah Subhanahu Wa Ta'ala menegur dalam ayat ini bahawa tidakkah mereka fikir? Mereka tak fikir ke? Dan kita boleh sebut juga tidakkah mereka tahu? Apa yang perlu fikir, apa yang perlu tahu? Kam ahlakna. Berapa banyak umat yang telah kami binasakan umat yang dulu. Umat yang buat syirik, kami binasakan mereka. Maknanya kisah-kisah kemusnahan dan tentang kesalahan mereka disebut oleh Allah Subhanahu wa taala secara terang bagaimana peninggalan kaum Ad kaum Samud mereka sendiri musyrik Mekah ni tahu tentang banjir besar yang melanda zaman Nabi Nuh lalu kamu wahai musyrik Mekah tidak mahu fikir ke benda ni min qabl min qablihim, min qablhum min qablhum min qarn sebelum mereka dari kurun-kurun terdahulu baik perkataan qarn ni asal daripada perkataan corona ah ha, buka virus corona ni nah ha, kerana ada orang sebut corona ni mari daripada Quran ha, dia tak ketilah maknanya dia tak tahu mungkin dia tak tahu Qarana di sini qarnin boleh jadi banyak makna dalam Quran. Tapi salah satunya makna di sini itu menghubungkan. Sebab tu Quran, Quran ni juga daripada perkataan qarana. Qaf, ra dan nun. Qarana disebut sebagai Quran kerana hubungan Quran meng, bagaimana perkataan-perkataan Al-Quran itu dihubung, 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 dihubung. Maknanya benda yang menghubungkan. Itu makna asal korona ataupun Qarnin Kita biasa dengar juga perkataan Haji Kiran. Haji Kiran. Haji Kiran ni adalah satu jenis haji yang boleh dilakukan oleh jemaah haji. Salah satu daripada perbahasan Iaitu melakukan haji dan umrah dihubung sama sekali dalam satu waktu. Juga mari daripada perkataan korona. Kata dasar korona juga digunakan zulqarnain. Qarnain maknanya yang mempunyai dua tanduk. Ada juga perkataan korona membawa maksud masa. Ataupun kita guna sebagai kurun. Kita sebut kurun, dan boleh juga kita sebut perkataan yang kita namakan sebagai generasi. Kurun juga disebut sebagai generasi. Itu di antara makna. Dan dalam ayat ini makna korona di sini itu min qablihim min qarnin sebelum mereka daripada generasi yang terdahulu. nak sampai pada kita ni berapa generasi dia sebut tu bahasa bukulah generasi generasi tahun 80, generasi tahun 90, tu lain-lain. Membawakan dia lain-lain. Kalau fashion pakaian juga lain-lain. Semua lain tu. Ha? Semua kalau kita nampak benda yang lain, tak sama. Dulu kalau kita buat kenduri di kampung ni, orang buat kota royong. Panggil, mari masuk situ. Sekarang ni kota royong dah kurang dah. Masing-masing pakai catering dan sebagainya. Dan cara buat buat tu pun lain dah. Tak sama dengan dulu. Dulu pakak mari kawan ni hantar berah sikit. Kawan ni hantar. Sekarang ni mungkin dah lain dah. Tak sama. Nah, itu semua adalah perubahan yang berlaku. Kita panggil generasi demi generasi. Qarnin dalam ayat ini makna generasi. Iaitu berapa banyak generasi dahulu. Yang telah pun dihancurkan oleh Allah SWT. Dengan sebab kesyirikan itu adalah benda yang sama. Berpenyakit. Kita menghadapi virus corona ni, kita nak putuskan hubungan orang yang ada virus itu. Syirik ni, benda yang bertali arus kerana ibu virus tu ada. Sirik, ibu virus kepada syirik ni itu iblis. Yang memberanokkan yang anak pinak dia yang kita sebut sebagai syaitan. Jadi ibu dia duduk situ. Iblis ni pula tak mati. Sampai kiamat. Ila yaum yaum yub'athun. Allah Subhanahu wa taala apa ni? Allah Taala bagi dia hidup sampai kiamat tu. Sampai kiamat. Jadi apabila dia kiamat baru mati iblis ni maknanya ibu virus syirik tu dah ada. Tapi ubat kepada virus syirik ni Allah Taala bagi juga. Apa dia dengan ngaji Al-Quran dan juga dengan tahu tauhid yang betul. Tauhid sebagaimana pegangan para sahabat, para salafus salih, itu makna tauhid yang betul. Ha, bila duduk di tauhid yang betul tu barulah kita akan hadapi penyakit virus syirik ni lebih teruk daripada corona lagi. Kalau tidak kita dak berjangkit, musyrikin Mekah bawa syirik, cara dia, generasi dia, cara dia begitu. Orang Melayu pun ada syirik, yang mana matlamatnya sama dengan musyrik Mekah. Sama dengan musyrik Mekah. Jadi syirik sebelum daripada musyrik Mekah lagi. Kaum Ad dan kaum Samud juga dibinasakan oleh Allah Taala kerana syirik. Maka kamu tidak tengok bagaimana generasi yang dahulu yang kami binasakan dihancurkan oleh Allah dengan sebab syirik. Makannahum fil ar Yang kami teguhkan kedudukan mereka di atas muka bumi maknanya Allah taala pernah beri mereka keteguhan kepada mereka kehebatan dan sampai sekarang kita boleh tengok peninggalan mereka bukan sahaja kita boleh tengok peninggalan mereka tapi peninggalan mereka ini dimasukkan dalam perkara yang ajaib dunia sebagaimana kalau kita tengok petra petra purba eh uh, bukit dipahat menjadi istana tak silap saya ni kawasan Jordan. Ha? Kawasan Jordan. Memahak bukit. Buat rumah. Dah bukit ni bukan bukit. Macam bukit di Kuala Lumpur. Kuala Lumpur kalau tak kena struktur. Buat rumah atas bukit. Runtuh rumah-rumah. Dia tak runtuh. Sebab bukit tu batu. Sebagaimana kita pergi ke Madinah. Kita tengok bukit Uhud. Bukit yang batu tu. Yang mana kita nak pecahkan dia, kita kena guna bom. Bagaimana batu dikuari. Kalau kita lalu jalan di antara highway, nak pergi ke Kuala Lumpur, sampai di atas pada Ipoh sikit, kita tengok belah kiri. Tempat dia pecahkan batu marmar. Ataupun ada juga batu kapur. kalau kebetulan kita lalu di situ tu, kawasan-kawasan perumahan sekitar tu, tu di, disuruh jauhkan daripada tempat tu. Sebab tempat bom. Dia bom bukit tu nak pecah untuk dapatkan hasil. Tapi kaedah yang digunakan oleh umat yang terdahulu memahat bukit. Dan sampai sekarang kita boleh tengok peninggalan dia, kita boleh tengok gambar ataupun orang oh, yang ada duit lebih. Tengok apa yang Allah Ta'ala beri mereka kehebatan. Bukit yang besar mereka pahat menjadi rumah dan istana mereka. Baik, kenapa Tuhan sebut begini? Allah Ta'ala sebut begini kepada orang Mekah Malakum numakillakum Ya kami tidak berikan kepada kamu Ah ha, ni Allah Ta'ala ejek dia sikit Orang Mekah tidak ada apa-apa pun Nak dibanding dengan orang hebat tu Rumah pun kecil je Kehidupan pun biasa je Nak banding dengan dia termasuk dalam tujuh keajaiban dunia Yang saya sebut tadi Pahak bukit jadi rumah Nak banding dengan orang Mekah apa sangat. Duduk pun berkemah. Gi mari, gi mari. Allah Ta'ala perli musyrik Mekah ni yang sombong ni. Tak mau terima tauhid ni. Tak mau terima risalah Muhammad Rasulullah. Tak mau terima. Kenapalah nak sombong sangat? Bukan kamu ada apa pun. Tak ada apa pun. Kamu duduklah keadaan kemah gitu je. Pelihara kambing nak baling ke dulu nu. Ada tamadun dia yang kamu boleh tengok. Dan kita pun boleh tengok sampai ke sekarang. Tak payah sombong lah Tak payah sombong Ini satu perkataan yang Allah Ta'ala perli kita semua ni Nak suruh kita ni rasa bahawa Kita hidup di atas muka dunia ini Ada Tuhan, itu Allah Ta'ala Wa arsalna sam'a alaihim midrara Allah Ta'ala sebut begitu Dan kami turunkan ke atas mereka hujan dengan lebatnya Baik, cuba perhati perkataan midrara Midrara ni Asal daripada perkataan dar. Dar ni maknanya labu susu. Labu susu ni, kalau kita tengok binatang, lembu. Kenapa Allah Ta'ala sebutkan daripada perkataan dar labu susu tu masuk midrar. Ini hebatnya bahasa Quran ni. Sebagaimana anak lembu tadi dia minum susu mak dia, secukupnya tidak lebih dan tidak kurang tidak lebih dan tidak kurang baby pun begitu juga kalau lebih dia akan muntah lembu ni dia akan minum susu ibu dia ibu lembu tu sampailah dia kenyang dah cukup bukan kenyang ya kenyang sampai dah kenyang sampai dia tertidur Manusia ni, kita ni kalau kita makan terlampau kenyang, dia tak boleh nak menyawa. Sebab ada hak dia. Ni mula-mula puasa ni, air tebu pun makan, soya pun makan, lai cika pun makan, nanti. Nak menyawa pun tak boleh. Kalau air saja dalam tubuh. Susu ni, bukan sahaja air, air susu kita panggil, tapi ada zat di dalam dia sama ada manusia minum susu ibu ataupun lembu minum susu ibu dia dia akan minum secukupnya midrara di sini maknanya secukupnya lebih tidak kurang tidak kerana air yang kurang boleh jadi kemarau dan air yang lebih boleh jadi banjir maknanya Allah Taala nak letakkan air di atas muka dunia ni dia tahu satu perkataan, makna dia. Yang kedua, midrara maknanya air yang hujan yang banyak yang menyuburkan, bukan yang memusnahkan. Hujan yang banyak yang menyuburkan dan bukan memusnahkan. Baik. Kita mungkin tak nampak hujan ni. Nombor satu sekali pasal kita hidup dalam negara yang penuh dengan hujan. Penuh dengan hujan. Situ hujan, sini hujan. Jadi hujan ni kita rasa macam tak hargai sangat. Sebab tu tak ada orang lagi mandi hujan. Ha, di antara sunnah Nabi juga mandi hujan ni. Ha, sudah lah. Like hujan lagi habis lah. Lari belakang kru-kru kita lagi mandi luar sebab sunnah. Semua orang berebut nak buat sunnah yeah, ni. Ha? Mandi hujan tanda gembira hujan terturung kita mandi mandi hujan baik negara kita saya sebut tadi oleh kerana hujan yang banyak tempat kita ni hujan banyak apabila hujan ni banyak jadi kita macam tak hargai sangatlah hujan ni bukan tak hargai maknanya kita rasa macam biasa tapi nak dibanding dengan arab dia duduk di padang pasir ni hujan yang jarang turun bila hujan turun menyuburkan tanaman. Allahu akbar. Hebat. Sebagaimana Allah Taala ciptalah surah Saba, laqad kana fi Saba'in fi maskanihim aya Allah Taala sebutlah Quran. Negeri Saba. Yang mana negeri Saba itu ada kiri dia, ada kanan dia. Kiri, kanan, kiri, kanan. Apa dia? Kebun yang subur dan dia ada empangan, ada empangan empangan yang menyekat air, menyebabkan air itu mengikut saluran yang betul, maka subur. Maka air di situ, tanah yang subur kerana air yang cukup. Air yang cukup. Baik. Negeri Perlis ni, di antara kawasan yang tadahan hujannya kurang nak main negeri lain. Kalau musim kemarau, kemarau sangat-sangat panas. Bila turun hujan tu, kita nampak bagaimana segarnya bumi ni. Hijau kita nampak. yang kering-kering rumput tepi jalan tu hijau. Jadi ini Allah Ta'ala sebut. Iaitu, Wa arsalna sama kami kirimkan daripada langit, turunkan maknanya, daripada langit, midrara, hujan yang cukup, sebagaimana cukupnya, saya sebut tadi, anak lembu, minum susu, mak dia, seorang baby ataupun baby lembu ke orang ke minum susu ni cukup tidak lebih tidak kurang itu mana midrar yang boleh kita sebut secukupnya baik waj'alna al-anhara tajri min tahtihim dan kami jadikan sungai-sungai mengalir di bawah mereka Tadi Allah Ta'ala turunkan air dari berlangit oleh kerana air ini amat penting untuk tamadun manusia dan boleh kita tengok tamadun-tamadun dulu yang suburnya tanaman mereka dibina dengan pertanian yang subur. Pertanian yang subur. Dibina dengan pertanian yang subur. Baik, hatta kita tengok zaman Nabi Yusuf alaihissalam. Dan zaman Firaun sedirilah Berlepas pada tu zaman Faraun sendiri pun. Dibuat tali air yang mengalir. Bila ada sahaja aliran, makalah dan gandum pun subur, tanaman pun subur, orang boleh ambil manfaat daripada aliran air tersebut. Tu kelebihan orang terdahulu. Nak banding orang Mekah tu sendiri. Jadi kenapa kamu tak mau beriman? Orang dulu lebih lagi pada kamu. Fa'ahlaknahum bidhunubihim. Kemudian kami binasakan mereka semua. Yang hebat ni, yang buat rumah sendiri, yang segala-galanya hebat. Fa'ahlaknahum bidhunubihim. Kami binasakan mereka dengan sebab dosa mereka. Dosa mereka. Walaupun mereka dahulu tamadun yang kuat, tapi Allah memusnahkan dengan begitu saja. Dan tidak menjadi masalah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka dibinasakan oleh Allah bukan kerana kemahuan dan kemajuan yang mereka nikmati tidak. Mereka semua dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala bukan kerana mereka maju, tidak kemajuan dan kenikmatan Tuhan bagi itu satu nikmat. Tapi mereka dibinasakan oleh Allah Azza wa Jalla kerana apa? Kerana dosa syirik mereka itu. Itu menjadi sebab mereka dibinasakan oleh Allah. Dengan sebab mereka syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka maju. Allahu akbar. Jadi daripada ayat ni kita boleh tahu bahawa dosa manusia yang Allah Taala azab ni Allah Taala azab dengan sebab dosa manusia. Dan dosa pertama sekali syirik bertebarnya kesyirikan di kalangan masyarakat yang menyebabkan azab yang Allah Ta'ala beri kepada manusia ini. Dan kemusnahan ini bukan musnah manusia saja, semuanya termasuk harta benda. Wa ansha'na min ba'dihim dan kami bangkitkan sesudah mereka perkataan ansha'a ni dari perkataan nasha'a. Perkataan nasha'a yang merbak yang yang memberi maksud bangkit kemudian kuatkan membangkitkan kemudian dikuatkan ha maknanya apa selepas dibangkitkan mereka diberi segala keperluan dan mereka kekal berdiri maknanya apa Allah boleh musnahkan mereka dan kalau nak musnahkan pada zaman sekarang pun boleh, Allah Ta'ala ganti yang lain. Lebih hebat daripada itu lagi. Qarnan akharin, umat yang lain mengganti mereka. Ha, ini saya sebut tadi. Umat yang tinggal, yang duduk tempat mereka, contohnya Fir'aun. Itu jelas. Saya sebut banyak kali dalam kuliah saya, peninggalan Fir'aun ni dia tidak ditenggelam bersama dengan harta dia. Dia ditenggelam bersama dengan bala tentera dia dalam air, dalam dan laut. Harta di istana ni diambil oleh orang lain. Ada beberapa pendapat ulama tafsir yang pertama diambil oleh orang Qibti. Puak dia lah. Dan Qibti tu pula orang nombor dua dia yang mengaku beriman dalam syarahan dalam surah Ghafir. Itu rajul mu'min. Lepas daripada tu. Sebab dia merupakan orang nombor dua selepas pada Faraun. Yang kedua, diwarisi oleh Bani Israel. Baik. Allahu Akbar. Dan kita sendiri ni pun kita tak tahu ni. Kita sendiri ni duduk di tanah Melayu ni. Kita hidup pada hari ni, sebelum daripada kita hidup ni, mari zaman apa dan mungkin dia tu sendiri zaman yang lama, mungkin diranakkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dengan beberapa sebab. Dan kalaulah tempat-tempat yang Allah Ta'ala uh, ranakkan semua tu, cerita-cerita Bani Israel yang kita nampak, Mesir dan sebagainya, mereka dihancurkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi kaum yang ganti lepas daripada kehancuran itu, lebih hebat daripada mereka lagi. Dan mereka ada yang boleh beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Boleh beriman kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Mereka telah berbalik kepada Allah Ta'ala. Kalau kita baca suratul kahfi Apabila ashabul kahfi itu keluar Daripada bandar masuk dalam gua Allah Ta'ala tak itu, tempoh yang ratusan tahun Tiga ratus tahun lebih Kemudian Allah Ta'ala bangkitkan dia Dia nak pergi beli di pasar Rupa rupanya Kerajaan itu sudah bertukar dah. Menjadi kerajaan yang beriman kepada Allah Ta'ala Lalu orang Mekah yang syirik ni Kamu jangan rasa lega dengan syirik kamu orang melayu yang syirik ni jangan selega dengan perbuatan syirik. Jangan selega dengan perbuatan tak ada dalil kerana Allah Taala boleh tukarkan kamu lebih baik daripada kamu. Kamu tak ada apa-apa. Nak banding dengan golongan yang sebelum daripada ini. Baik. Sesuatu ajaib kuasa apa yang digunakan? Batu yang dibuat salah satu daripada stan di Yaman tu di kawasan mana saya lupa peninggalan raja zaman purba dulu batu yang dia ambil tu tidak terdapat di mana-mana bukit kecuali dalam laut Artantika ke mana laut dalam laut batu tersebut macam mana sistem dia angkuk dia pakai jin ke apa wallahu alam tu kita tak tahu lah tu. Tapi nak bagi tahu hebatnya teknologi yang ada pada mereka. Yang kita rasa kita hebat dah. Daripada mereka, tapi tidak. Nak kata hebat tak hebat mereka ni sehingga pengkaji sejarah ni tak jumpa cari jalan, dia letak. Dia letak tujuh keajaiban dunia. Lapan keajaiban dunia. Dia tak ada, tak ada. Tak kita ada. Kita nak fikir lah. Tak nak fikir dah. Tapi orang hari tu boleh buat. Ha, kalau kita ikut canggih, canggih orang dulu pada orang hari ni. Yang kita rasa dah canggih dah. Musyriki Mekah ni Allah Ta'ala kata, orang lebih, dulu lebih hebat daripada kamu lagi. Kamu ni rumah pun tak ada. Duk kemah, pelera kambing begitu saja. Tu orang Mekah kalau orang Melayu, lagi tak ada apa. Mari daripada mana tahu bangsa Melayu ni kita pun tak tahu. Nah, ya? campur tu sikit, campur ni sikit, gigok tu, gigok ni, mari sini. Datuk nenek kita dulu, tak boleh nafi bahawa kita terima agama Hindu dulu. Agama Hindu. Hindu dengan India ni dia lain, dia tak sama. India tu bangsa. Hindu ni agama. Sebab tu ada seorang India dalam Malaysia ni, dia sebut. Ha, dia kata, tanah Melayu ni, hak India. Sebab semua agama Hindu. Ha, ni orang cerdik sangat ni, dia kata begitulah. Nasib baik bulan puasa, dia tak aku kata berat lagi. Tak, nah, tapi bulan puasa ni kita tapih sikit lah. Takut kuruh puasa kita. Baik. Ayat yang ketujuh. Ini ayat yang sangat penting. Ayat ketujuh ni adalah satu ayat yang penting. Dan inilah kesamaran yang pertama yang disentuhlah surah ini. Kesamaran yang pertama disentuhlah surah ini berkenaan dengan risalah. Risalah yang Allah Ta'ala sampaikan kepada manusia dan antara hujah utama musyrik Mekah adalah mereka kata nak tengok dulu baru percaya nak lihat dulu al-Quran baru percaya ayat ni kalau kita tengok surah al-Isra ayat 23 pun dijawab daripada ayat yang ketujuh ini baik mereka dengar kitab Muhammad baca. Mari mana kitab mana? Quran mana? Bawa mari sebiji lah. Muhammad dia kata Quran, Quran, Quran ni dalam mulut dia sahaja. Tapi satu, satu kitab tu kami tak dapat kecuali mulut Muhammad. Muhammad boleh tipu. Sebab dia manusia, atau dia fikir begitu. Orang Mekah. Hmm. Dan mereka juga nak tengok Allah. Nak tengok malaikat macam-macam lagi. Mereka nak tengok Allah. Mereka nak tengok malaikat. Dan inilah permintaan mereka. Dan mereka nak tengok Quran tu turun atas kepala mereka satu-satu-satu. Baru mereka nak percaya. Allah Ta'ala jawab. Walau nazzalna alaika kitaban fi qirtasin. Falamasuhu bi لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين dan kalau kami turunkan kepadamu wahai Muhammad sebuah kitab perkataan kitaban bermaksud sesuatu yang bertulis sesuatu yang bertulis yang boleh kita tengok seperti kita tahu Quran ni dia tidak turun secara bertulis. Quran ni disampaikan kepada Nabi daripada Jibril melalui perantaraan Jibril. Dan Nabi melantik penulis-penulis wahyu dan mereka yang menulis. Ketika mana Quran telah pun diturunkan. Itu adalah jasa para sahabat. Jadi orang-orang Arab ni syirik Mekah terutamanya tak mahu terima Quran. Sebagai ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, selagi mana Quran tu turun bertulis sebuah depan mereka. Kononnya lah baru mereka nak percaya. Ah, ha, baru mereka nak ambil peduli. Kalau turun secara-cara bertulis Ni Muhammad, Muhammad sebut. Kata Jibril mai dekat dia lepas tu sebut depan sahabat. Tetapi dia tak tahu sifat Nabi ni macam mana. Dia tak percaya pada Nabi. Bermakna dia tak percaya pada risalah tu sendiri. Baik. Fikir tasin dalam bentuk kertas. Ah dia nak tengok dalam bentuk kertas. Hmm. Sebagaimana kitab Taurat diturunkan kepada Nabi Musa, siap dengan bertulis, dan bagaimana tulisan tu Allahu a'lam kita pun tak tahu. Musyrik Mekah juga minta Quran ni tulis tata kertas, kertas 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 yang sebagaimana kertas ni kertas yang di sebagaimana yang ditulis oleh eh, di Mesir. Itu penulisan Taurat tu sendiri, tu kertas. Kebetulan dia panggil kertas kita panggil kertas. Terpinjam perkataan dia. Jadi fala masu bi aidihim, fala masu Lalu mereka dapat memegangnya dengan tangan mereka. Lamasani maknanya boleh pegang, rasa dengan tangan. Da bi maknanya bukan rasa saja, bukan pegang, boleh sentuh, boleh belak, boleh bawa. Tapi rasa kalau kita tengok masyarakat Arab ni bukan semua pandai baca. Ada memang ramai yang tak pandai membaca zaman Nabi dulu. Tapi dia boleh minta Quran nak secara bertulis. Kalau tu secara bertulis pun mereka bukan boleh baca juga, mereka tak boleh baca. Dan memang bangsa mereka tak pandai membaca. Tapi kenapa? Karena bagi dia nak mempermai. Dia nak mempermai. Allah Taala boleh buat tak begitu? Allah Taala boleh buat lebih pada tu lagi, lebih pada apa yang mereka minta. Tapi mereka nak minta supaya nak puaskan hati mereka sendiri. Musyrik Mekah Laqala orang, orang yang kafir itu berkata. Allah beritahu. Apa yang mereka sebut. Inna in hadha illa sihrum mubin. Ini tidak lain sihir yang nyata. Ah tengok. Kalau nak Allah subhanahu wa ta'ala buat turun kertas dia minta tu. Lembaran-lembaran sebagaimana Taurat Injil. Bagaimana dia nak dia kata oh, sihir kok. Oh pandang Muhammad Sihir dia kata. Jadi apa yang dia nak sebenarnya? Dia tak mahu apa-apa pun. Cuma dia buat mari andaian sahaja. Dia sendiri tak mahu buat. Tak mahu terima. Cuma dia minta benda-benda yang susah. Benda-benda yang tak masuk akal. Tujuan Muhammad tak boleh buat. Muh, Muhammad tak boleh buat tak ada apa. Macam orang duduk berlawan sunnah dengan bid'ah ni. Lebih kurangnya pak. Bila dia buat satu bid'ah ah, dia tanya mana dalil kata haram? Oh kita nak cari dalil macam mana? Hak dia buat tu bid'ah. Ah. Tak ada dalil bid'ah ah, ni umum. Kullu bid'atin ah, dar termasuk belaka hak awak buat ni bid'ah. Ah. Ha tak ada pakai dalil tu ni dalil. Hak saya buat ni haram ni mana? Katakanlah kalau kita boleh buat mari dalil. Katakan. Kita kata ni dalil awak ni. Berdasar pada kaedah hadis Nabi SAW, kita terang kepada dia dalih. Hak dia buat tu bida'ah. Dia kata apa? Ni wahabi. Kesamaan orang yang nak lawan Islam ni, nak lawan hukum ni gitu. Muhammad orang kertas. Tertulis Quran ni satu, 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 satu. Ataupun satu buku Quran turunkan kepada kami, senang kami nak baca. Walaupun kelangan mereka itu sendiri memang tak reti membaca dan tak pandai membaca. Tapi dia minta juga. Dan jika turun Tuhan kata Quran sebagaimana yang dia minta bertulis. Dia kata apa? Sihir ni sihir. Apa beza tadi bila buat hujah wahabi wahabi. Nak sama je perangai tu nak sama. Hei bulan-bulan puasa lapar-lapar ni tak? Baik. Ayat yang ke-8. Ini pula permintaan mereka yang lain. Ha, okay, boleh kita berhenti sampai ayat ke-8 insyaAllah hari ini. Satu lagi. Ini kesamaran yang kedua. Tanya nombor satu. Tuhan jawab dah kesamaran. Kalau aku buat turun pun sihir juga. Yang kedua. Wa qalu. Lau, lau unzila alaihi malak. Walau anzalna malakan lakudia amr. Thumma la yunzarun. Allah. Dan mereka berkata Mereka ni masih lagi musyrik Mekah Lau anzalna lau, lau unzila alaihi alaihim Mengapa tidak diturunkan kepada kami malaikat Mengapa tidak diturunkan malaikat kepadanya Nabi ni nah, Kalau Muhammad ni soal Rasul ha? Mana malaikat Rasul-rasul ni baik dengan malaikat Kenapa dia tak bercakap malaikat sebelah kata betul? Sebab malaikat ni kalau kami percaya sebab dia dekat dengan Tuhan ni. Dia dekat dengan Tuhan. Kenapa tak buat turun malaikat? Dia kata begitu. Walau anzalna malakan. Padahal kalau kami turunkan malaikat, Allah Ta'ala boleh nak buat begitu? Boleh. Malaikat nak jadi bodyguard, dia nampak malaikat. Laqudiyal amr, nesaya mereka akan diberikan keputusan ada kefahaman berkenaan dengan ayat ni. kita kena faham. Yang pertama, iaitu jika Allah Subhanahu Wa Taala turunkan sekali malaikat, maka tentu akan akan mereka percaya sebab mereka ada depan mata dia. Tapi kalau Allah Taala buat begitu, tidak adalah ujian untuk manusia percaya benda yang gaib. Ya? Eh? Kerana di antara ujian manusia ni kalau kita tengoklah surah Al-Mulk Allah Taala telah sebut bahawa di antara ujian manusia ni kena percaya benda gaib. Orang beriman cukup percaya dan yakin benda gaib. Termasuk malaikat. Allah Taala boleh nak nak buat malaikat tu nampak? Boleh. Hak kiri kanan jaga kita ni boleh. Begitu juga dengan syaitan, nak bagi nampak pun boleh. Tapi tidak adalah ujian, tak ada guna ujian syurga neraka yang Allah Ta'ala uji manusia ni, rukun iman pun dah nampak begitu. Tidak menguji keimanan, sedangkan iman ini mesti diuji. Ayat yang selalu kita sebut, Ahasiban nasu ayyutraku ayyakulu amanna wahum la yuftanun. Adakah manusia mengira cukup-cukup mereka mengaku beriman? Tidak, mereka tak cukup. Wa hum la yuftanun sehingga mereka diuji dengan ujian. Bila diuji itulah barulah tahu mereka ini iman kuat ataupun iman lemah. Pendapat pertama. Pendapat yang kedua, itu mereka akan diberikan azab kalau malaikat turun sekali. Maknanya baik sebab malaikat datang ni untuk memusnahkan. Sebagaimana kaum Ma'ad, kaum Samud, malaikat datang ni bukan saja-saja tidak. Hmm. Sebab tu orang main silap. Silap hak karuk ni lah. Silap tu, silap ni lah. Silap hak karuk ni, dia baca doa dia kata jibril di hadapanku mikail di belakangku dia kata dak Allah Maisirak ni dia seru nama tu dia kata jibril di belakangku mikail di, di depanku dia kata dia nak berlawan tu ha bukan jibril bukan mikail mana ada malaikat dengan dia, syaitan dekat dengan dia ha itu di antara doa yang mereka baca untuk menjaga keselamatan mereka Sedangkan kita diminta supaya minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi ajaran mana bawa masuk ni? Mari pada sini juga rupanya. Kalau malaikat mari, maka Muhammad tu betul. Jadi kami nak tengok malaikat. Pendapat kedua ni kata bahawa malaikat tu adalah membawa azab. Kalau mari habis semua kamu. ni Pendapat yang ketiga, kalau malaikat turun pun mereka tidak akan percaya. Dah hasil daripada tidak percaya mereka pada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala suruh malaikat itu juga memusnahkan mereka. Bagaimana kaum Nabi Lut, Allah Ta'ala kirimkan malaikat sebelum musnah. Itu semua salah satu daripada keterangan yang kita boleh nampak. Dalam Al-Quran. Tujuan malaikat itu sendiri. Yang keempat. Kalau mereka nampak malaikat mereka akan terus mati tengok malaikat. Sebab malaikat bukan sama dengan manusia. Cuma Jibril Allah Taala suruh pergi berupa manusia. rupa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam yang belaga lutut dengan Nabi tu. Tak tengok rupa asal. Kalau tengok rupa asal habis sahabat tu semua. Sebab Nabi pernah tengok dua kali Jibril pada rupa yang asal. Mula-mula Nabi terima wahyu dan yang kedua pada malam Isra' dan Mi'raj. Saya dia daripada setimu sampai ke barat. Tuan yang macam mana, Wallahu a'lam. Segebang ke tak bakal segebang ke, piuh ada capar ke tak, aku tak tahu. Sebab kita pun tak pernah tengok malaikat ni lah. Eh? Summa la yungzorun. Akhirnya, kemudian mereka tidak diberi tangguh. Maknanya, mereka dibinasakan dengan bala bencana secara mengejut dan tidak ada masa untuk bertaubat. Ini hasil daripada permintaan mereka bila malaikat turun. Jadi, dua tiga perkara dia minta dengan Nabi. Kita ulang yang pertama tadi. Minta supaya Quran turun secara sekaligus. Boleh nampak, boleh pegang, boleh belek Quran, boleh baca. Walaupun dia tu jarang pandai membaca. Tuhan boleh buat ke Allah Ta'ala boleh buat begitu. Tetapi kalau jadi begitu pun, dia kata sihir. Dan minta pula malaikat bersama dengan Nabi. Supaya nampak malaikat dukikan dan membenarkan perkataan Nabi. Sebab aku nak membenarkan Muhammad ni dia sama manusia macam aku kena ada unsur gaib yang lain yang membenarkan apa yang nabi sebut ah ha, barulah kita boleh percaya kena unsur gaib lain mari bagi tahu barulah kita percaya orang hari ni pun begitu juga orang hari ni pun begitu juga dia nak percaya pada tok guru tok guru hak mimpi-mimpi hak mai sarya qazah depan-depan hak ni hak ramai percaya nak banding dengan ustaz-ustaz alim ulama apa ni ustaz-ustaz asatizah hak dok bawa Quran hadis ni tak percaya mana? Padahal Quran hadis ni benda depan mata. Boleh tengok, boleh kaji, boleh nilai, boleh tengok mana sandaran dia. Hak nu nu kita lebih percaya pada dia. Kenapa? Oh, dia tu kasyaf hari-hari. Dia tu yaqazah dengan nabi hari-hari. Dia tu mimpi jumpa nabi hari-hari. Ini salah satu daripada fahaman yang masuk. Sama dengan musyrik Mekah dengan orang yang lawan agama yang ada pada hari ini. Jadi mudah-mudahan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala esok kita akan sambung lagi daurah kita pada ayat yang seterusnya iaitu ayat yang ke 9 insyaallah ha ayat yang ke 9 jadi mudah-mudahan dirahmati Allah Subhanahu wa taala dan Allah taala jawab esok dia nak malaikat tu Allah taala jawab ayat ke 9 kalau rasul tu malaikat kalau rasul tu malaikat, Allah Taala boleh buat nak malaikat Allah Taala nak beri rasul tu sendiri malaikat. Macam mana pula keadaan dia? Apa pula yang akan jawab? Insya-Allah eh, 9 sampai 12 esok eh, aku la qouli hadza astaghfirullah alazim li wa lakum mufawwidu amri ila Allah innallaha basirun bil ibad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.